Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke rancangan Hacks episod yang ke-51. Alhamdulillah. So, seperti yang saya janjikan dengan anda semua dalam episod yang lepas, yang saya kata saya akan bawakan tetamu yang sangat istimewa, which is Aiman Azlan. So, kita jemput brother Aiman Azlan untuk kenalkan diri, insyaAllah. Jemput brother. Assalamualaikum semua, apa khabar? Nama saya Muhammad Aiman bin Azlan. Sekarang menetap di Perlis, sudah berkahwin, anak 2 orang, lelaki, dan sekarang bergiat aktif dalam bidang motivasi, khususnya dalam bidang relationship lah, perkahwinan, Masya siapa yang Allah. nak kahwin, bertunang ke apa ke, so itu kira fokus saya. Dan sekarang ni sedang nak habiskan master's degree dalam bidang counselling. InsyaAllah one day berhajat jadi kaunselor perkahwinan lah. So itu sedikit Wow, sebanyak menarik. pasal saya. InsyaAllah kita sama-sama lah Saya ajak semua seluruh audiens yang menonton secara live hari ni untuk kita sama-sama doakan segala mimpi dan cita-cita Brother Aiman lah, insyaAllah, right? Okay, so bila kita jemput Brother Aiman, saya believe dan saya percaya semua orang mesti tahu topik-topik yang kita akan bincangkan dengan Brother Aiman hari ni adalah sekitar tentang apa, which is of course tentang relationship dan perkahwinan tu sendirilah. But before that, Brother Aiman kan, saya sajalah nak bagi tahu lah sebenarnya, saya nak buat episod Brother Aiman ni lagi awal daripada episod yang hari ni lah. Konon-kononnya nak buat saya punya hadiah perkahwinan lah. Saya baru je sebulan. Tapi itulah takdir dia, Allah mentakdirkan hari ini dia punya episod dia. Tapi tak apa, still boleh jadi hadiah insyaAllah kan. Dan konon-kononnya Mabruk. Alhamdulillah kan. So konon-kononnya juga saya nak ajak saya punya husband lah nak buat style-style couple talk. Kalau sebelum ni Brother Aiman jadi host dan moderator untuk interview that couple talk. Konon-kononnya kita orang couple nak interview Brother Aiman, tapi ya beginilah takdir hari ni insyaAllah. So Brother Aiman kan, saya dah berminat lah untuk dengar. Saya berminat lah dengan segala rancangan yang Brother Aiman buat selama ni daripada dulu sampai sekarang. Dan saya follow Brother Aiman since Brother Aiman daripada Taylor's. Saya rasa Taylor's lama kan. So I think I think I knew Taylor's macam because of you lah rasanya, yes. Okay, so waktu tu daripada dulu sampai sekarang saya still teringat satu benda yang macam yang buat saya teringat-ingat lah, which is tentang surat. Surat yang Brother Aiman tulis kan, which is beberapa jam before Brother Aiman nikah lah. From single you to a married you. Saya tertanya-tanya, tapi hari ni lah hari dan takdirnya untuk saya tanya secara direct kepada Brother Aiman, why? Kenapa Brother Aiman nak tulis juga surat tu? Mungkin boleh cerita sikit dengan kita orang. Alright, so behind the scene. So surat tersebut, bagi mereka yang tak tahu, saya tulis beberapa jam sebelum saya akad nikah dengan isteri Berapa saya jam sekarang. Berapa jam kalau tahu? Pukul 12, kita orang akad nikah pukul 3.30. Wow. So kira lah lebih kurang 3.30 ke 4 macam tu dah akad nikah. Ke lepas asar akad nikah. Betul. Hari Jumaat 13 Disember. So beberapa jam sebelum tu, lebih kurang pukul 12, saya ingat lagi sebelum solat Jumaat, saya duduk dalam bilik. Yelah kan, kita dah tahu dah hari ni akad nikah, and beberapa jam lepas tu akan mengakhiri zaman bujang. So waktu tu banyaklah dalam kepala saya ni pelbagai jenis pemikiran, dan dalam hati saya pelbagai jenis perasaan. So it was quite overwhelming, but in a good way, tahu tak? Dia rasa nervous, campur excited, campur gembira, campur takut. It's a mixture of many things. And pada waktu tu entah, I don't know why, to be honest with you, saya just rasa macam I need to write this down. Sebab waktu tu ada banyak benda yang saya rasa macam, oh, you have to do this right, you have to be this person. Ada banyak benda yang saya janjikan kepada diri saya. Saya tak pernah janji kat wife saya tau. Saya tak pernah kata kepada wife saya yang, oh, abang janji akan. No, I promise to myself. I make promise to myself because saya rasa that's a higher promise yang you boleh buat. I mean, nak berjanji dengan orang lain, it's a good promise, tapi you boleh kelentong. Kan? You boleh kelentong kalau promise dengan orang lain. Tapi promise kepada diri sendiri tak boleh kelentong because you know the truth, right? So you tak boleh nak kelentong diri sendiri. You know the truth. So saya buat promise kat diri saya yang saya nak jadi lelaki macam ni, suami macam ni, ayah macam ni. Ini like before saya kahwin. So tergerak hati saya nak tulis semua benda tu. And it was unplanned, memang spontan, and tidak ada draft
pertama, kedua, ketiga. It was like Huyo, literally ambil kertas, ambil pen dan tulis. One first and go. final draft. Wow. Yeah, so tidak ada apa nak check balik ke betul ke, no, it's just one go. It was one smooth writing, so it was rare lah saya dapat moment macam tu. It was one smooth writing daripada mula sampai habis, like no correction, nothing, memang semuanya smooth, keluar sampai habis. And that became the letter. And to be honest, why tu pada waktu berkenaan, Hmm. the only why waktu tu adalah I feel like I have to write it down. I don't know why, saya mungkinlah tergerak insting lah kot, insting. Saya rasa macam saya mungkin lupa benda ni. So saya rasa saya kena tulis. And then bila dah kahwin tu, it was true. Saya memang lupa certain thing yang saya janji kat diri saya tu. And it's quite interesting juga, like how easy you forget. So alhamdulillah, Betul. it worked quite well in that, benda tu menjadi reminder yang abadi lah kiranya, sebab dah masuk internet kan, so it's gonna be there Masuk YouTube. forever. Even hari ni pun Hanifah tanya saya pasal surat saya tu, saya pergi tengok balik surat tu. Huyo. So when people tell me about surat tu, people kata, baguslah you tulis surat tu. Dia jadi reminder lah. Reminder Okay. yang saya tak boleh lari. Which by the way was probably the unintentional plan in the beginning lah. Saya memang tak nak lari daripada apa yang saya janjikan sendiri. So I cannot run from myself lah kiranya. So I said I want to do it. By hook or by crook, I have to do it. I must do it. Yes. And to be honest, I want to do it lah. Betul lah. Paling penting kita nak buat benda tu kan. Dan saya tertarik lah bila Brother Aiman cakap janji kepada diri kita tu dia satu benda yang lebih tinggi dia punya janji daripada berbanding janji kita kepada orang lain kan. So the moment you sebut janji kita kepada diri kita pun dia dah sangat rasa lah, dan dia menyebabkan saya tertanya-tanya lagi soalan yang seterusnya kan Brother Aiman. Yelah pada waktu tu kita semua tahu, kalau orang-orang yang follow Brother Aiman akan tahulah Brother Aiman kahwin quite muda, 23 ke 24 umur. 23. Muda ke? Yes, 23. Muda lah, muda. Tak, kalau macam saya kahwin umur 29 kan. So sangat muda lah untuk seorang lelaki tu kahwin umur 23. Yet you boleh tulis such a letter. Macam kalau saya nak jemput semua audience, kalau korang tak pernah dengar, please tulis kat YouTube, search from single Aiman to married Aiman. So korang akan dengar macam wow, macam tu lah. Macam daripada single tu kepada married dan masuk fasa ayah dan seterusnya lah. Dan saya rasa macam dahsyat lah. Dan saya tertanya-tanya kan, macam mana, itulah kalau Brother Aiman boleh share lah, macam mana you boleh dapat macam mana didikan yang macam tu sampai boleh jadi matang yang begitu. Mungkin soalan ni macam kelakar kan, tapi yet tertanya-tanya juga. Yeah. No, taklah kelakar. I think that's a very good question. That's a very good question. Sebab saya sendiri tak fikir soalan tu, because I just became who I am. Tapi bila orang tanya, then saya terpaksa flashback balik lah, apa yang aku buat sebenarnya. Because dia bukannya macam I plan this so meticulously sampai ke tahap yang aku jadi orang macam ni. No, it was just every moment tu you hadapi dengan cara yang terbaik yang you fikir you patut hadapi in that moment. So bila every moment jadi macam tu, so moment ke moment dia akan bertambah menjadi, the net result dia akan menjadi great lah. InsyaAllah itu harapan kita. So if you ask me like apa didikan saya dapat, there's no syllabus yang saya boleh recall, there's no like regimen routine yang saya boleh recall. It's just a matter of number one, my parents gave me good basics. Kalau mak saya tu dia akan selalu duk remind pasal solat. Memang solat daripada dulu sampai ke sekarang. Itulah the number one thing dia macam tanam dalam anak-anak dia, pasal solat. Yang kedua pasal kebersihan. Solat, kebersihan. Solat, kebersihan. Dua benda yang sampai ke hari ni memang lekat dalam kepala saya, solat dan kebersihan. And then that's a good basic lah. To begin with, that's a good basic. Yeah. And soal halal haram, very tekankan benda-benda tu. They're not like super religious ke apa ke, dia bukanlah macam ustazah, no, but they give me good basics. And then from there, other than just parenting, good parenting, dia ada juga element of personal choice, because parenting can only go
get you so far kan. Betul. Sebab itulah kita boleh nampak even Nabi pun ada anak yang kafir. So kita tak boleh nak kata 100% parenting, at the same time kita tak boleh nak kata 0% parenting. It's a Betul. mixture. Manusia ni adalah mixture Integration. of circumstance dan choices. Tapi the second part tu yang penting, choices. Pilihan kita. Betul. So whether you ada ayah seorang nabi ataupun ayah seorang Firaun, at the end of the day, your choices akan sebenarnya dictate who you're going to become, right? So you tak boleh nak credit kepada parents 100%, at the same time you tak boleh nak salahkan parents 100%. It's all about a mixture of things. So I credit my parents for giving me good basics. And yes, we have good relationship sampai ke hari ni. And secondly, it's just my personal choice that I make along the way. Like for example, kawan-kawan yang saya pilih, tempat-tempat yang saya pergi, because basic tu ada. Like parents saya memang sensitif bab soal halal haram ni kan. So saya memang sensitif jugalah. Okay, kalau like kawan merokok ke apa ke, saya tak dekat sangat dengan kawan macam tu. Atau tempat-tempat yang tak elok ke, saya takkan pergi tempat-tempat macam tu. It's just a matter of dia jadi sebati dengan diri you tau. Dia jadi instinctual dah. You takkan pergi tempat macam tu. And it's personal choice because, to be honest, even though parents saya bagi basic tu, saya boleh je nak pilih kawan merokok. Boleh je nak pergi tempat yang bukan-bukan. Even, in fact, waktu saya fly ke Kanada untuk mengaji degree dekat University of Toronto, saya pernah tinggal di bandar about 2 years, like 2 tahun saya tinggal kat bandar. And dekat bandar di Toronto, negara barat, memang banyaklah benda yang berlaku. Ada bar yang berdekatan, ada even kelab bogel kat tempat yang saya duduk tu. Dia ada, I mean, it's to them it's not surprising. To us it is surprising. Tapi because you dah ada this kompas ataupun kita panggil GPS system yang membolehkan you navigate kehidupan. So you know yang kalau you lalu kelab malam, you just lalu sahaja, you tak masuk. Even though parents tak ada waktu tu. Jakim tak ada waktu tu. Right? Warden tak ada waktu tu. Teachers mana ada waktu tu. Abang kakak mana ada waktu tu. The only thing yang ada adalah you. So once you have that compass built in, the probability of you making good choices tu lebih tinggi lah. Saya kata probability because I'm not perfect. Ada just pilihan-pilihan yang I look back and rasa menyesal. Tetapi even with those mistakes, bila fikir balik, those mistake juga ada dia punya merit dia, kerana daripada mistake tu I learn lessons yang saya boleh apply in the future. So bila you tanya macam mana saya boleh jadi matang macam tu, I don't know if I am matang or not. At the age of 23. It's just a matter of choosing the right environment. If I can like summarize lah quote, choosing the right environment. The right environment tu tak bermaksud kalau macam tu kena pergi dekat negara Arab je lah, kena pergi Jordan, kena pergi no, I was in Canada. Like tempat yang amat liberal. They're very open about so many different things. So it's not about that. It's about wherever you are. Tak kisah dekat atas muka bumi Allah ni kat mana, wherever you are, dekat Mekah ke ataupun dekat tempat yang paling liberal atas muka bumi ni. It's just a matter of how do you create the right environment wherever you are. Sebab dekat Mekah pun ada orang mencuri. Right? So jangan kita lupa, jangan kita meletakkan lokasi fizikal tu sebagai everything. No, it's about what choices you make dalam lokasi you berada sekarang tu. I think that will create the right circumstances di mana probability you menjadi orang yang at the age of 23 boleh tulis surat tu lebih tinggi lah. My early 20s saya banyak pergi kelas, banyak baca buku, banyak travel, banyak berdiskusi dengan kawan-kawan. I mean, it was very eye-opening lah, and lots of turning points berlaku pada waktu tu, early 20s. So yeah, personal choice. Saya suka lah the way you put
things and macam see things walaupun benda tu macam alamak aku tersilap. Jadi macam mana nak buat comeback bila tersilap and so on. Menarik kan. Right, Brother Aiman, saya ada, bila saya go through video-video Brother Aiman kat YouTube, saya ada terjumpa lah one of your statement where you cakap kahwin ni bukan tentang right away tapi it's all about right way. Mungkin Brother Aiman boleh kongsikan secara ringkas what kind of right way. Macam apa definition right way, Brother Aiman? Ya, video yang Hanifah rujuk tu adalah video kahwin saya. Video paling popular lah dalam YouTube channel saya tu. So orang boleh tengok lah kalau nak tengok. So dalam video tu ada background vocal iaitu suara saya lah. Yang juga satu teks yang saya tulis sendiri tentang my reflection up to the point of getting married tu. And antara point yang saya reflect upon waktu saya dapat kahwin tu adalah tentang this concept of kahwin cepat dengan kahwin tepat, you know. Because if you ask me, I don't think yang saya kahwin awal or early or muda, maybe muda lah kot, tapi I don't think saya kahwin awal. Because kalau you tanya saya nak kahwin sejak umur 18 lagi. So daripada umur 18 dah start dah mencari pasangan. You know, bukan mencari girlfriend, mencari pasangan. I was thinking of marriage at age 18. Itu juga kredit kepada salah seorang cikgu saya lah yang waktu tu dia buat daurah macam seminar tentang perkahwinan, di mana I never had that kind of exposure kepada perkahwinan before. You know, yelah dalam kelas ada form 5 kalau tak silap kan, SPM ada topik perkahwinan. Tapi so technical and so dry sampai kan you tak rasa macam nak kahwin ke? Tapi yang ni seminar yang saya pergi ni waktu tu dekat college Taylor's College, Taylor's University College, seminar yang dibuat oleh cikgu saya tu, dia explain marriage in such a way yang you rasa macam tak nak benda lain dah tau, you know. Tak nak benda lain dah. I mean you can choose nak ada girlfriend boleh, you can choose nak ada like one night stand ke, nak fling ke, nak saja-saja ke, main-main ke, kawan-kawan, but after you learn about marriage, the beauty of marriage and semua like sunnah of marriage tu, I realise macam buat apa aku nak benda lain at age 18. So sejak itu saya dah mula cuba nak kahwin dah. So kalau you kira 18 start, tapi 23 kahwin. 5 tahun. That was 5 years tu. That's 5 years. 5 years mencuba baru boleh kahwin. So I think dalam 5 tahun tu apa saya belajar adalah it's not about speed tau. It's not about speed. Yalah saya mula awal, maybe you boleh argue sebab tu saya dapat kahwin muda, umur 23. Tapi I don't think saya kahwin early ataupun awal. I think in terms, kalau analogi dia adalah analogi buah. Buah tu dah masak dah. Okay. So patut dipetik lah. Alright. Tapi ada orang buah dia tak masak lagi. So it's okay. Jangan petik lagi. Sebab kalau you petik awal sangat, dia jadi masam. So it's not about like compare and contrast, aku lagi cepat, kau lambat sangat. No, it's not about compare and contrast. It's about buah tu dah masak ke belum. Kalau belum masak, jangan petik lagi. Biar dia masak dulu. For me, dia masak umur 23. For me. So, petiklah untuk kahwin kan. But for others, mungkin tidak. So, I don't think the right way, the right away tu adalah this rushing nak kahwin cepat ni. Nak kahwin awal. Sebab kononnya ini satu privilege ataupun satu like golden medal. Oh, you kahwin awal. I don't think saya kahwin awal. No, I don't think so. It's just a matter of right timing. Itu yang right way tu. You just have to understand timing kita lain-lain. And kalau you nak timing tu cepat, I mean you mungkin kena prepare awal sikit, kena cari awal sikit, and mungkin you boleh dapat cepat sikit. Mungkin, but I don't know for sure kan. So at the end of the day, right away tu it's more rushing lah, rushing. Sebab nak cepat, nak kejar masa, right? And I was like that when I was 18, but when I was 23, I wasn't like that. I was macam, if this is the time, then I'm okay. If it's not the time, tak apa. I'll keep on trying. Yeah, so that's the right way lah to me. I don't think rushing and trying to win the race, whatever it means, helps. Nak race dengan siapa pun kan.
Ya, nak race dengan siapa? I mean, it's a imaginary race yang kita create in our mind and Ya, our collective mind. I mean, dalam society yang you kena kahwin by age 25, you kena kahwin pasal nak umur 30 dah. Who says lepas so? tu? You know? Lepas tu apa ya? And yeah, exactly, Hanifah. Benda Mm. tu takkan habis tau. Even you dah kahwin dah, lepas tu akan tanya, bila nak dapat anak? Bila nak dapat Ya, anak? Lepas tu dah dapat anak, bila anak kedua? Bila anak kedua? Dapat anak kedua? Bila anak ketiga? Takkan 2 orang je. It happens. It happens to me, it happens to a lot of people yang dah kahwin. The question wow, never stop. So, ya, I decided tak payah layan lah semua soalan tu. I just ya, create my own path, create my own journey and I just go at my own pace depending on my own goals. So betul. even sekarang pun at the age of 31 dah ada anak 2 orang, ada yang tanya pasal mana anak ketiganya? Bila Aduh, lah anak you nak mengaji? Bila boleh pandai baca? It's all about like ni, rushing tau. Racing, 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 racing. So I betul. cut off the mentality tu early on, alhamdulillah lah, in my marriage. So even though sekarang pun orang push kan, saya macam Mm-mm. boleh handle lah benda tu. Alhamdulillah. Dia macam kita boleh handle bila kita dengan spouse tu sama-sama tahu apa yang kita nak tu, jadi cantik sikit lah kan. Jadi Yep. Brother Aiman kan, bila kita punya tajuk Hacks hari ni single me, married me kan, kadang-kadang ada orang dia rasa macam daripada single dia adalah orang yang lain, tapi bila dia kahwin dia kena jadi orang yang lain kan. Tapi sukalah bila tengok video-video Brother Aiman kat YouTube kan, dekat again back to your letter balik kan, bila you cakap kahwin ni adalah penggabungan antara dua different unique people. And memang dah awal ni dah cakap dah tak sama kan. Where bila kita dah adalah dua different unique people, bila kita bergabung, it should expand our horizon kan. Horizon yang macam-macam. Horizon of thinking, horizon of handling things, horizon of macam adab and so on. Tapi saya macam teringat tahu apa pendapat Brother Aiman sendiri tentang benda tu. Ya. Yeah. Well, like you mentioned lah, dalam surat tu saya dah cakap awal-awal dah yang she will never be like you, saya kata. She will never be Yes. like you. Suka dapat tu. And dari mana saya dapat benda tu? You know, at age 23. From Betul lah. life, you know, from observation. Menarik. Bila you muda-muda ni kan, you have to observe a lot, learn a lot. And one thing yang saya ingat pada waktu umur saya 20-an adalah saya banyak bergaul dengan orang yang tua-tua, orang yang senior-senior, orang yang matang-matang. Kita panggil matang lah kan. And saya absorb banyak daripada dia orang ni. And they have lots of wisdom and they make lots of mistakes and kita boleh belajar daripada mistakes tersebut. And itu juga sort of menyumbang kepada surat yang saya tulis tu, because banyak benda dalam surat tu adalah benda saya belajar daripada orang lain. Sebab saya single, apa saya tahu pasal perkahwinan kan? But I can learn from people yang sudah berkahwin. Like my parents for example, I learn from my parents, I learn from my teachers, my friends yang lebih tua yang dah berkahwin. So semua tu menjadi satu input yang berguna lah. So and I think if you ask me, kalau saya diberi pilihan nak kahwin dengan orang yang berlainan daripada saya ke atau nak kahwin dengan orang yang sebiji macam saya, I would choose nak kahwin dengan orang yang lain macam saya. Sebab I think ini just imajinasi if I marry somebody yang macam saya, it's gonna be quite boring tau. It's gonna be quite boring. Sebab semua benda setuju. Imagine that. Semua benda setuju, semua benda sealiran, semua benda sama je. I mean, tidak ada sebarang, you know, from disagreement you get good discussion. Right? From benda yang you tak setuju tu you get perspective. You mungkin kena lihat pada pandangan dia macam mana. Right? And that will actually create more room for you to grow, for you to be, you know, more mature in the relationship kan. So itu apa yang saya rasa lah when I was 23. But then now at 31, ia bukan lagi apa saya rasa, ia apa yang saya alami because it's now real. So it's now real. So like my wife and I, we are similar in many ways, yes, tapi we are so different in other ways. And yang different itulah yang menyebabkan the marriage becomes interesting, it becomes colourful, it becomes engaging. Sebab bila ada benda yang saya rasa macam asal dia buat macam ni saya macam tertanya, kenapa dia buat macam ni? Apa yang dia fikir sebenarnya? Because I don't know, ni berlainan daripada saya, ni the opposite of me ni. Macam kalau saya takkan buat benda tu.
Wow. So that creates this room untuk saya nak tanya dia, we have conversation and kita boleh faham, oh pasal tu you buat macam tu. And then kita boleh learn more about the partner tu kan. And at the same time, bila you berada dalam situasi di mana your partner tu disagree with you or you ada conflict, which will happen, that's the moment when you know yourself more juga. Because manusia ni bila berada dalam situasi yang tension, keluarlah diri dia yang sebenar. Keluarlah Oh, dia punya perangai. And kadang-kadang keluar perangai yang kita sendiri pun tak perasan perangai tu betul, ada. setuju. Kita pun tak, So ada aku macam ni. exactly. So itu menyebabkan benda tu lagi interesting because now I get to learn more about myself juga at the same Betul, time. setuju. So yeah, she's not like me and I like that. Wow. Saya pun suka juga husband saya tak macam saya. Cakap timba kan. Alright, Aiman. To married, orang kata to married is to bring out the best of your spouse. Apa pendapat Brother Aiman sendiri? Macam based on your experience, not from the answer from the book, but your life book. Yeah. I agree with the statement only 50% je. Okay, menarik. Sebab statement tu tidak lengkap. Oh. Marriage brings out the best and the worst. Woo. The best and the Takutnya. worst. Macam mana tu? Mungkin you boleh explain ya. Takutnya. Pernah dengar tak kahwin tu melengkapkan separuh agama? Ya. Ya, famous kan? Mm-mm. Okay. Saya tak nak bincang lah itu hadis sahih ke apa ke, but just imagine that statement tu and just take it at face value dulu. Separuh agama. How much you sanggup bayar untuk dapat separuh agama you lengkap in terms of duit? Are you asking me? Ya. RM10, 100, rasa macam My life. rendah sangat Your My life, life. right? Oh, your Yeah. life. You will give your life untuk dapat separuh agama tu. That's one part. The other part adalah if betul lah perkahwinan tu melengkapkan separuh agama, on one hand itu satu benda yang kita kena celebrate because seronok lah kan separuh agama kan. Yeah. On the other hand, kena tahu juga that could be a warning. Because separuh agama tak murah. Separuh agama tak mudah. Which means there must be something dalam perkahwinan tu yang akan justify you melengkapi separuh agama you. So the challenges that you may face in marriage too, they are challenges yang worthy of leading you to complete half your deen. Betul. So jangan fikir yang perkahwinan tu hanya akan mengeluarkan yang indah sahaja daripada you. Because tak semua pasal diri you tu indah. You juga kena bersedia yang dalam perkahwinan tu akan keluar juga benda-benda yang tidak indah. Like perangai-perangai you yang you cuba sorok-sorok tu kan. It's gonna come out. It's gonna come out. And saya bukan nak menakut-nakutkan, but saya nak bagi tahu yang it's good that it comes out, but then you and your partner together deal with it. Betul. You know, deal with it together. And itu yang akan menyebabkan both of you lengkapkan separuh agama tu. Part of it adalah when you surfacekan your worst part of yourself tu, your worst self, and dua benda berlaku. Number one, your partner still love you. I mean, come on. Kan? Yeah. Number one, your partner still love you even though dia dah nampak dah the worst part of you. Itu syurga atas dunia, okay? Itu syurga atas dunia. And number two is that your partner help you in baiki benda tu ataupun improve benda tu. Now your partner will not do it for you. Dia hanya helper je. Faham Bukannya macam saya ada benda rosak ni, apa kata you baiki betul bagi kat I, benda tu dah dibaiki. No, you cannot outsource dekat you punya wife or you punya husband. You kena deal with it yourself, tapi your partner is there to help. Right? To help. Macam kerja rumah lah lebih kurang. Dia kerja rumah lah kan. Semua orang ada kerja rumah masing-masing. Tapi classmate kita janganlah buat kerja rumah tu untuk kita. Kita yang kena buat. Tapi kita punya classmate tu boleh tolong. Ada benda tak faham, dia boleh tolong terangkan. So, itu analogi tentang diri kita lah. We have a lot of homework to do
dalam diri kita ni, a lot of homework to do. And adanya seorang partner yang boleh bantu kita buat homework tu cantik lah. But then untuk nak buat homework tu, first you kena tunjuk kat partner you, ini homework saya yang saya kena buat. Maknanya kena tunjuk lah. Menarik This is the worst part of myself that I have to work on. And partner you Aku boleh tak kata, pandai I ni, aku accept tak you tahu ni. for that. And then I help you to deal with it. Ini dua hala. I do it for Menarik. my wife do it for me. And even though mula-mula tadi you takut kan, but once you understand this is the logic of it all, it becomes another reason kenapa you punya marriage tu boleh jadi lebih kuat. So it's not a bad Menarik. thing, when you reveal the real you, it's not necessarily a bad thing. Yeah. Yeah, and this is something yang I think dalam 8 billion manusia atas muka bumi ni, I think your partner is the only one yang boleh nampak benda tu. Betul lah. Not even your mother knows about it kadang-kadang. Betul. Walaupun duduk satu rumah dengan mak ayah dah lama, tapi sebab duduk dengan spouse tu tak sama lah. Right. Exactly. Yeah. Apa ni, saya suka lah bila dengar macam Aiman cakap, Brother Aiman cakap, yelah, bila kita nampak kita punya worth part, it's not bad at all kan. It's kind like macam soothes us lots lah benda tu. Kadang-kadang ada orang dia takut nak deal dengan benda yang bad side dia kan. Right, Brother Aiman, dekat hujung-hujung hacks ni kan, kita nak bagi Brother Aiman like 1 minit lah untuk buat take home message untuk semua audience. Diorang tak sabar tu nak mengutip-ngutip ni take home message. I guess my take home message ni macam ni lah. You can take inspiration from the letter that I wrote to, and you create a letter of your own. You tulis surat untuk diri you sendiri. Like if kalau you single, even if kalau you tak single pun, right? Boleh je tuliskan. Just tulis surat kepada diri you sendiri about the kind of person you want to become, what kind of marriage yang you nak bina dengan partner you, what kind of family you nak bina, and what kind of legacy you nak leave behind. And once you dah ada structure tu, okay, what kind of person I want to be, what kind of husband I want to be, what kind of father I want to be, what kind of legacy I want to leave behind. Once you dah ada structure tu, now you start to feel like, oh, aku kena fill in the blanks. Pasal ada orang mungkin tak pernah fikir legacy dia. Ada orang mungkin tak pernah fikir yang, oh, aku nak kena fikir pasal parenting dah ke? Ada orang mungkin tak pernah fikir yang, alamak, aku calon pun tak ada lagi nak fikir pasal jadi husband. Yes. To all those questions, yes. You kena fikir. You kena mula fikir. You have to start thinking about what you want to build, what you want to leave behind, where you want to go after this, kan? Nak mati ni kan? Where you want to go after this? You have to think of all those things. Soalan-soalan falsafah tu, because that will be your foundation for marriage nanti. And not just marriage tau. It's also the foundation of your life juga nanti. So start thinking lah. Start thinking, start pondering, and start writing. That's it. Menarik. Saya saja nak share kan untuk hujung-hujung hacks ni kan. Actually before saya kahwin pun, I start, once kita orang dah start agree to untuk kahwin to each other, I start to write a journal. Actually nampak macam journal tu saya tulis untuk my husband kan, tapi actually bila saya baca balik, actually dia untuk saya balik macam yang Aiman cakap kan, surat tu untuk diri sendiri balik. Bila baca tu saya rasa macam memukul diri balik macam dia selalu macam buat kita reflect dan reconcile diri balik macam kenapa kau nak kahwin, dulu kau macam ni, macam best lah, baru je sebulan kan, tapi bila baca balik tu rasa macam ya Allah, tak boleh bayangkan kalau dah 10 tahun kan, macam dah dekat 10 tahun kahwin, macam Aiman bila baca balik tak tahu macam mana rasa dia. Alright, okay, Aiman kan, saya rasa saya nak wrap up dengan a very simple statement from your statement. Saya suka lah daripada your letter bila you mention about yang perempuan ni dia bukan your boss neither nor dia bukan juga your employee kan, tapi dia adalah someone yang very dekat kan. Apakah kedudukan yang you cakap dekat dia punya tu rib cage apa benda tak yang you cakap, tapi nak cakapnya you protect yelah, the husband protect the wife and the wife protect the husband. Saya suka rasa benda tu sebab kadang-kadang bila kahwin ni orang selalu rasa tu. Ya, orang selalu rasa dan letakkan kedudukan kahwin ni
it's always the husband has to protect the wife kan. Tapi jarang orang nampak dia from the other angle, yang isteri pun ada angle yang dia boleh protect dia husband juga. Dan benda tu tak pelik pun sebenarnya, dan I love it kan, so much. Right, so saya nak cadangkan korang, please pergi ke YouTube Aiman dan boleh cari the letter single, from single Aiman to married Aiman. Alright, so dekat hujung-hujung hacks ni Aiman, kita selalunya kena buat hashtag. So saya nak menjebakkan Aiman ni untuk buat hashtag hacks. Apa kita hashtag hari ni? Okay, hashtag kita hari ni, hashtag single me, hashtag hacks. Oh, saya lupa nak kata hacks. Hacks single me, hashtag hacks married me. Okay, so gunakanlah hashtag ni, kongsikan apa yang anda belajar dalam setengah jam kita bersiaran ni, dan gunakanlah 2 hashtag ni supaya kita senang nak cari nantilah kod-kod kita boleh feature dalam post yang seterusnya. Thank you very much. Maaf kalau ada salah dan silap, and thank you for having me. Yeah, thank you for having us too. Right, dan jangan lupa untuk subscribe kan ke semua channel TV Ikram. Kita ada YouTube, kita ada Facebook, dan kita ada Instagram, Twitter dan Spotify. Dan korang boleh share kan episod Hacks hari ni ke mana-mana. Banyak kan horizon pemikiran yang kita mungkin dah lebih terbuka bila dengar sembang-sembang dengan Aiman hari ni. Dan of course kita ada kerja rumah yang Brother Aiman ajak kita buat, itu tulis surat. Dan sekalipun korang dah kahwin, please tulis surat juga untuk keadaan korang yang sama-sama. Lagi best. Ya. Tulis sama-sama tu lagi boleh buat banjir. Ataupun tulis lain, lepas tu tukar. So, okay, kita kena stop kat sini. Nanti kan tak habis kan. Brother Aiman, right, thank you. Okay, jadi jumpa anda lagi. Semua audience kat luar sana ni, tadi saya nampak banyak orang komen, orang cakap, wah menariknya, ada orang tak sabar nak habis kelas Brother Aiman sebab nak dengar Brother Aiman punya live hari ni. Alright, jadi teruskan boleh share ke mana-mana, dan korang boleh follow actually Brother Aiman dekat semua media sosial beliau. Dan jangan lupa untuk sharekan manfaat kepada semua orang. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana bersama kami ya. Bersama membina masyarakat rahmat.